Pulau-pulau peranginan di Mersing, Johor akan mula ditutup bermula pertengahan atau akhir bulan ini dan ia berkutat perubahan angin monsun timur laut dan musim tengkujuh. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan dan Pembangunan Wanita Negeri Liao Chai Tung berkata penutupan melibatkan 10 buah pulau antaranya Pulau Aur, Pulau Tinggi dan Pemanggil. Ia akan dibuka semula kepada pelancong pada Mac tahun depan. Sebab ini menurut kepada weather ya. Yeah. So normally akan berakhir middle of October atau end of October. So sekarang ni sudah hampir tutup pulau lah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program Car Free Day JB Wake Up di Johor Bahru. Pada program itu, beliau turut melancarkan kempen Stop Violence Against Women, anjuran Jabatan Pembangunan Wanita Johor yang akan dilaksanakan selama 3 bulan bermula bulan ini hingga Disember. Tambahnya, kesedaran terhadap menghentikan keganasan ke atas wanita bukan hanya dilakukan ketika kempen sahaja tetapi merupakan aktiviti yang perlu dilakukan sepanjang tahun.